Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita banyakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi di kesempatan pada petang Selasa malam Rabu ini kita ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat melaksanakan salat maghrib secara berjamaah dan seterusnya kita menghidupkan suasana ilmu ini dan pengimarahan rumah Allah Subhanahu wa taala ini. Alhamdulillah, kita masih dipilih, kita masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita sentiasa diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kefahaman dengan ilmu yang kita peroleh sepanjang kita mengikuti program-program seumpama ini. Jadi seperti biasa, sebelum kita meneruskan perkongsian ilmu kita buka majlis kita dengan bacaan umum kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sedikit lagi berkenaan dengan izhar halqi ataupun secara umumnya berkenaan dengan hukum izhar. Yang mana minggu lepas kita telah pun menerangkan berkenaan dengan hukum izhar itu, iaitu menjelaskan ataupun menyatakan sesuatu. Jadi cara bacaan untuk izhar ini ialah dengan menyatakan ataupun menzahirkan bacaan. Bacaan yang ada tanda sukun dengan hujung lidah diangkat menekan pada gusi gigi bahagian hadapan sebelah atas. Sebelah atas makhraj huruf nun. Itu bila kita baca secara izhar. Contoh, kita baca dalam bila menggunakan buku ataupun iqra, ada kalimah-kalimah, contohnya sami'an, sami'an, basiran, basiran itu mana itu yang dikatakan izhar, sami'an, basiran, aliman. Hujung lidah kita menekan, diangkat pada gusi gigi depan sebelah atas. Itu secara umum berkenaan dengan izhar. Jadi hukum-hukum ini perlu dijelaskan sebutan tanwin, yang dikaitkan dengan tanwin ataupun nun mati. Yang dikatakan di sini makhraj huruf nun ini sebab hujung lidah kita berada di tempat itu. Apabila tanwin ataupun nun mati ini bertemu dengan salah satu daripada 6 huruf izhar, salah satu daripada 6 huruf izhar yang kita telah bincangkan minggu lepas ini, kita sebut dengan jelas, yauma idzin, hujung lidah tekan ke atas, zin itu tempat huruf nun, nun kita sebut nun, hujung lidah kita menekan. Salamun, jadi jangan kita baca salamu, salamu hiya, mana hujung lidah itu tidak menekan, itu izhar. Maka hukum sebaliknya, kalau bukan hukum izhar, jangan kita izharkan, hanya berlaku apabila tanwin bertemu dengan 6 huruf ini sahaja. Ini fokus kepada hukum izhar halqi. Nun mati bertemu dengan salah satu daripada 6 huruf itu, maka kita tekan, menggunakan hujung lidah kita itu diangkat dan menekan pada gusi gigi hadapan sebelah atas, yakni pada makhraj huruf nun. Maka bacaannya
tanpa gunnah ataupun tanpa dengung, ya. Yaitu sifat dengung pada nun mati dan tanwin tidak disempurnakan dan tidak dipanjangkan sehingga dua harakat. Tidak dibaca salamun hiya, salamun, itu tanwin bertemu dengan huruf ha, kita tidak boleh gunnahkan dia, ya. Apatah lagi membaca, menyebutnya dengan meletakkan harakat melebihi seperti hukum-hukum yang lain. Kalau gunnah dia ada dua harakat, ya. Tetapi kalau tanpa gunnah ini maka jangan didengung ataupun digunnah, ya. Yauma idzin khashi'ah, yauma idzin khashi'ah, ya. Jangan dibaca yauma idzin khashi'ah ataupun kita baca yauma idzin khashi'ah. Bila ada bunyi itu mana gunnah, berlaku hukum gunnah di situ. Kesalahan kita pertama sebab kita baca secara gunnah. Yang kedua, kita letakkan kadar harakat, ya. Untuk hukum izhar dia tidak ada harakatnya, ya. Dia kena baca sambung. Yauma idzin khashi'ah. Jangan kalau kita baca yauma idzin khashi'ah, itu hukum lain lagi pula, ya. Itu hukum sakta. Kita meletakkan hukum sakta pada hukum izhar. Yauma idzin khashi'ah, kita meletakkan hukum itu, menyebut hukum izhar sudah betul. Tetapi apabila kita berhenti seketika, maka di situ hukum sakta berlaku. Yauma idzin khashi'ah, berhenti tanpa bernafas. Ini ada hukum pula, ya, ada hukum. Jadi jangan kita baca salamun hiya hatta matla'il fajr. Jangan kita baca seperti itu, ya. Bila izhar kita putuskan dan kita melanjutkan bacaan dengan segera, jangan diletakkan tempo, ya. Jangan kita letakkan tempo. Azabun alim, jangan azabun alim. Dan paling ditegak kita membaca secara gunnah. Azabun alim, sudah azabun lagi. Banyak kelemahannya. Kita menggunnahkan di sini, lepas tu kita baca hamzah jadi ain. Tu, ya, ini kesalahan-kesalahan yang biasa dalam bacaan, ya. Apatah lagi apabila kita tidak memahami pengertian izhar itu sendiri, ya. Baik. Faman khafa, yang dimaksudkan menjelaskan pada nun yang mati, ya. Nun yang mati ada tanda nun mati, maka dijelaskan bacaan faman khafa, jangan famal khafa, atau faman khafa. Dua keadaan. Yang pertama jangan kita gunnah, yang kedua jangan kita baca secara meletakkan harakat. Faman khafa, itu meletakkan harakat. Faman khafa, kita mengikhfakan hukum izhar. Janafan au, ini hukum letak di sini, tanwin bertemu dengan hamzah, ya. Tanwin bertemu dengan hamzah. Au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi innallaha ghafurur rahim, ya. Ayat yang seterusnya kita lihat sini contoh yang lain. Mardon au, don dan au, ya. Jangan didengung, jangan diletakkan faman kana minkum maridan au ala, itu kita letakkan harakat, ya. Maridan au, ya. Ini selalunya yang meletakkan harakat ini, sebab kadang-kadang dalam keadaan kita keseronokan kita membaca secara bertaranum, melengkuk-lengkukkan suara, akhirnya kita tidak melihat hukum di situ. Hukum tetap hukum, ya. Faman kana minkum maridan au, maridan au, dan maridan au, ya.
tanwin bertemu dengan hamzah. Dalam ayat ni banyak nun mati bertemu hamzah. Fa'iddatum min ay, ya, min ay, ya, min ay. Satu, ayyamin ukhar, ayyamin ukhar. Tanwin bertemu dengan hamzah lagi. Contoh ni lebih kepada tanwin nun mati bertemu dengan hamzah. Satu, nun mati bertemu dengan huruf kha. Contoh yang lain, sekadar itu saja. Contoh yang ada dalam petikan ini, dalam potongan ayat ini. Contoh yang lain, tuan-tuan boleh lihat sendiri di mana-mana muka surat Al-Quran, mana-mana muka surat Al-Quran. Dan apa yang penting sekali ialah kita kena faham berkenaan dengan hukum izhar. Hukum izhar alqi apabila nun mati ataupun tanwin bertemu dengan salah satu daripada 6 huruf izhar, ya. 6 huruf izhar bermula daripada hamzah, ya, ha, kha, ain, ghain dan juga ha, ya. Jadi bila bertemu dengan huruf-huruf ini, maka jangan kita letakkan harakat. Yang kedua, jangan kita gunnahkan, jangan dibaca secara gunnah ataupun dibaca secara dengung, ya. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk yang seterusnya kita akan teruskan perkongsian ilmu kita berkenaan dengan hukum ikhfa pula, ya. Ikhfa, ya. Ikhfa dari segi bahasa ialah sembunyi. Kalau izhar kita jelaskan, kita kena jelaskan apa yang dijelaskan, nun mati ataupun tanwin. Tetapi ikhfa ini adalah sebaliknya. Ikhfa sebalik, sebab kita sembunyikan pula. Bukan main sembunyi-sembunyi, tetapi menyembunyikan nun mati ataupun tanwin itu daripada sebutan, ya. Tulisan tidak sembunyi, tetapi pada sebutan itu kita sembunyikan, ya. Sembunyikan maknanya kita jangan baca secara zahir ataupun secara jelas, ya. Bila kita perasan kita membaca tanwin bertemu selain daripada huruf izhar, tiba-tiba kita jelaskan, maka kita telah melakukan satu pelanggaran hukum, ya. Telah melakukan satu pelanggaran hukum, iaitu hukum ikhfa yang diizharkan. Tadi hukum izhar yang diikhfakan ataupun diidghamkan. Tetapi bila masuk berkenaan hukum ikhfa ini, maka kita kena sembunyikan bunyi itu, ya. Manakala dari segi istilah ilmu tajwid pula, ya, ikhfa ini bermaksud membaca huruf yang bertanda sukun dengan sifat bacaan antara izhar dan idgham, ya, serta mengekalkan sifat ghunnah, huruf yang pertama, mengekalkan huruf ghunnah pada huruf yang pertama. Maknanya kalau huruf selepas nun mati ataupun tanwin itu, ya, huruf yang ada hukum untuk hukum ikhfa hakiki ini, maka kita gunnahkan dia, ya, kita gunnahkan dengan membacanya dengan menyembunyikan bunyi tanwin ataupun nun mati. Ya. Baik, ini huruf-huruf yang berwarna merah ini, yang berwarna merah, ya. Berwarna merah ini adalah huruf-huruf ikhfa, ya. Huruf ta, za, jim, dal, zal, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, fa, qaf dan kaf, ya. Ini huruf-huruf ikhfa hakiki, ya. Lebih kepada hukum ikhfa hakiki, ya. Bila sebut nun mati, hukum yang ada ialah berkenaan dengan ikhfa hakiki, ya. Ni nun mati bertemu dengan ta, nun mati bertemu dengan ta. Kalau nun mati ni, yang bertemu dengan huruf-huruf ini, ada yang bersifat bila kita sebut itu seperti kita orang senyum. Contohnya antum, kita sebut huruf ta, macam kita senyum, ya, macam senyum. Kalau jim tidak boleh, tak boleh pula, sebab huruf jim itu maja, ya, tidak boleh kita senyum. Dia ada tempat-tempat tertentu nun mati bertemu ta, selalunya, ya, il kuntum, macam tersenyum, ya. Baik, ini contoh secara umum saja, ya. Bukan ini saja hukum ikhfa ni, ya. Dia maknanya
seluruh bacaan ataupun seluruh muka surat Al-Quran itu, bila tuan-tuan melihat tanda-tanda ini, nun mati bertemu dengan nun mati bertemu dengan huruf-huruf ini, maka hendaklah diikhfakan bacaan. Dan yang dimaksudkan dengan menyembunyikan itu ialah contoh bacaan antum, antum. Kita tidak boleh direct antum. Bila an, mana? An, dia kembali kepada hukum izhar tadi. An, nun mati bertemu dengan huruf ta, tidak boleh buat an. Kita kena apa ni, antara idgham izhar. Maknanya ada antara-antara. Bila antara-antara ni, dia tidak boleh direct. Dia sebut sambung dengan huruf ta, antum, antum. Kalau yang terlepas ataupun antum itu terlepas, antum terlebih, antum dia sebutan itu seperti terawang-awang sebutan. Lidah kita itu terawang-awang, tidak menyentuh dan tidak juga ke bawah, tidak juga ke atas. Antum, dia akan menyentuh apabila sampai pada huruf itu, huruf ini. Baru sentuh. Antum. Kalau antum, itu sudah menyentuh. Belum sampai huruf ta, sudah sentuh. Antum. Ini kebanyakan. Kebacaan yang kebanyakan antum. In kuntum, in kun. In kun. Ini yang patut kita latih selalu, terutama sekali dalam kita membaca pada surah-surah yang selalu kita bawa dalam solat kita. Jadi selepas ini kita akan sambung bacaan kita dalam surah yang berikutnya, selepas surah minggu lepas kita baca surah Al-Humazah. Surah Al-Humazah. Kita akan sambung dulu bacaan tu. Baik. Nun mati bertemu dengan ta, kalau dalam Al-Quran Dasam Usmani, nun yang mati itu tidak diletakkan tanda mati, tetapi ini sebagai panduan saja. Dalam Al-Quran ini bukan diambil dari, bukan tulisan Usmani, ini bukan tulisan Usmani, dia ada letakkan bulat ini. Ini sistem komputer. Komputer tidak ada, dia ada font, kecuali font traditional Arabic. Kalau traditional Arabic dia bentuknya nun mati yang standard punya, tetapi dalam penulisan Dasam Usmani, hukum selain izhar, semua hukum tidak diletakkan tanda nun yang mati itu. Tanda mati itu tidak diletakkan pada huruf nun. Kalau ada diletakkan nun mati, tanda mati di atas itu dengan jelas, itu hukum izhar. Selain daripada itu ditiadakan. Ditiadakan. Sesuai sudah dengan nama dia. Sesuai sudah dengan nama hukum itu. Ikhfa, sembunyi. Maknanya Al-Quran Dasam Usmani dia merealisasikan nama hukum itu dalam tulisan. Tapi dalam bacaan kita pun kena sembunyikan je. In kuntum manja, jangan manja. Manzallazi, manza, jangan manza. Al-insan, jangan al-insan. Kalau kita dalam bahasa Melayu kita, tulisan Rumi kita, insan lah jadinya, insan. Jadi insan. Tapi kalau ikut hukum yang sebenar, dia jabat bacaan ikhfat, insan. Kita kalau dalam bahasa Melayu kita bercakap itu jadi pelik jadi. Kita ni insan yang kerdil contohnya kita baca dalam bahasa dalam pertuturan kita. Jadi pelik dia. Tetapi dalam bacaan Al-Quran kita tidak boleh innal insana. Sebab di situ hukum nun mati bertemu dengan huruf sin, jelas. Nun mati bertemu dengan sin, insan. Innal insana. Diikhfakan sebutan. Dan contoh-contoh yang lain, tuan-tuan boleh
kita akan teruskan kepada bacaan, ya, sebaik-baiknya kita akan teruskan kepada bacaan, memandangkan masa kita agak terhad, ya. Jadi kita akan lanjutkan hukum ikhfa ini minggu akan datang, ya, untuk huraian yang seterusnya, ya. Jadi tuan-tuan, apa yang perlu ialah dalam ilmu tajwid ini kita bukan sekadar tahu dari segi teori sahaja. Saya tekankan, saya ingatkan, bukan sekadar tahu teori sahaja, tetapi kita boleh, ya, mengaplikasikan bacaan teori itu dalam bacaan kita. Kalau masih belum boleh lagi, maknanya banyak benda yang perlu kita pelajari, ya. Terutama sekali dalam hukum ikhfa ini, ya, sesuatu yang agak samar-samar, ya. Ikhfa itu kalau setengah kitab dia kata ikhfa itu samar-samar. Kalau dalam huraian tadi dia berkata sembunyi, ya, sembunyi. Kalau kitab-kitab lain dia kata samar-samar. Makna samar-samar ini antara seperti yang disebut tadi, antara idgham dengan izhar. Macam mana membunyikannya? Itu kita perlu kepada praktikal, ya, perlu kepada praktikal. Baik, kita akan teruskan pembacaan kita. Al-Asr, ya, surat Al-Asr. Dalam surat Al-Asr ayatnya 3 ayat saja. Bila 3 ayat maknanya mikrofon tu cepat geraklah, ya, sebab pendek. Jangan gunakan masa 10 minit untuk baca surah Al-Asr ni, ya. Kita baca dan kalau mau lama sikit kena gunakan ruangan itu untuk kita menerangkan hukum tajwid. Kalau tidak mau terangkan, baca saja dan kita cuba untuk melihat kelemahan-kelemahan yang ada di sini. Baik, jadi untuk yang seterusnya kita akan berikan ruang kepada tuan-tuan, ya, untuk memperdengarkan bacaan surah Al-Fatihah dan surah Al-Asr. Surah Al-Asr. Silakan. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baik. Kesalahan yang dalam bentuk yang khafi, lebih kepada hukuman, ya, hukuman itu yang khafi, ya. Manakala kesalahan jali itu bermula daripada isti'azah tadi, a'udzu, ya, a'udzu, zal, a'udzu, zal, ujung lidah dengan ujung gigi, zal, a'udzu, du, bukan zu, ya. Dan kesalahan yang agak jali juga berkenaan pada huruf ra, ya. Bismillahirrahmanirrahim, dan huruf ra itu perlu diperhalusi sebutan. Dan pada kalimat di awal-awal kalimat alhamdulillah, dan situ huruf lam yang mati ini kita baca dengan jelas dan jangan terlalu kasar dalam sebutan. Kasar ini, bila kasar ini dia ada kaitan dengan slang. Ya, alhamdulillah, terlalu keras. Ujung lidah kita terus ujung untuk lam mati, ujung lidah letak di gigi taring kita. Ya. Dan hukum pada ayat yang keempat, maliki yaumiddin, ya, maliki yaumiddin, 2 harakat, jangan maliki yaum,
sama juga dengan siratal ladzi yang siratal ladzi. Ya, sama juga ayat yang kedua ini. Dan nun mati dengan antara hamzah dan ain, kena bezakan an'amta alaihim. Bila an'a di sini pun bunyi a juga, dan di sini pun bunyi a juga. Jangan di sini a, sini jadi a, sini jadi a. Ya, pada ayat yang kalimah ini maghdubi. Jadi kalau yang huruf dad ini masih lagi lah, ya, perlukan kepada latihan yang berterusan. Ya, bukan latihannya begini saya, ini tidak memadai, yang ni dalam sesi ini tidak memadai. Yang kena cari juga, ikhtiar juga. Ya, cari mana-mana kelas. Sekarang ni makin banyak kan kelas-kelas pengajian tajwid, cuba ikut secara konsisten. Ya, kalau seminggu 2 kali, ikutlah seminggu 2 kali. Jangan seminggu 2 kali, ambillah minggu ni 2 kali, minggu depan sekali cukup, minggu depan sekali. Jadi kita kurang 2 hari. Ya, jadi kalau boleh secara konsisten. Kalau 2 hari 2 hari. Ya, jangan kita bolehlah kasih ringan-ringan dulu, sibuk kan. Kalau kita mau belajar sungguh-sungguh, insya-Allah tajwid ni kalau saya tengok secara konsisten dalam tempoh 2 bulan ke 3 bulan boleh secara konsisten. Ya, tapi kalau kuliah-kuliah begini dia agak terhad sedikit. Ya, agak terhad. Ini sebagai untuk membangkitkan semangat ataupun memberi motivasi saja. Ya, baik. Terusnya bacaan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Nirra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nir jelasnya nir dengan nirra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dia dah buka, kena buka dia. Ya, kena buka. Nirra. Baik, teruskan. Wal 'asr. Wal 'asr. Dia ra, sifat ra dia tetap ada getaran di situ. Wal 'asr. Dia ada getaran di situ. Jangan wal 'asr. Wal 'asr. Ya, ra hilang. Wal 'asr. Tidak bergetar. Wal 'asr. Wal 'asr itu kasar, asr. Wal 'asr. Ya, itu kelemahan kita. Wal 'asr. Wal 'asri. Bayangkan kalau kita membaca secara wasal. Wal 'asri innan. Cuma bezanya kita potong. Wal 'asri hilang. Wal 'asr. Kalau kita wasal wal 'asri ri-nya tu hilang. Wal 'asr. Wal 'asr. Teruskan. Innal insana lafil khusr. Lafi khusr. Ya, khus. Ya, ada ra semua, dan huruf ini sebagai satu nampak mudah, 3 ayat saja, tetapi huruf ra itu, ya, kebanyakan orang kecundang di huruf ra ini. Ya, wal 'asr innal insana lafi khusr. Wa tawasaw bis sabr. Itu lagi dah sabr. Sabr. Teruskan. Jangan illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sabar kan? Wa tawasaw bis sabr. Ya, bil haqqi itu jadi kaf, bil haqqi. Wa tawasaw bil haqqi. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sabr. Dia matikan. Kalau sabar, sabar, jadi dia bunyi sabar. Jadi ba itu berbaris, sabar. Sabr. S A B R.
Macam mana kita membunyikan? Sabr. Sabr. As-sabr. Wal 'asr innal insana fi khusr. Dia ada getaran. Sifat ra itu tetap ada. Takrir itu tetap berlaku. Jangan kita hilangkan terus. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Hilang. Maknanya bukan lagi sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Ini bukan lagi kerugian ni, memang kehilangan terus. Hilang punca dia. Kalau khusr itu rugi. Kalau lafi khusr hilang terus makna dia. Jadi cuba untuk kita cuba bayangkan, ini dia perlu kepada penjiwaan dalam pembacaan. Macam mana kita membunyikan huruf ra bila kita berhenti? Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa. Boleh lepaslah kalau baca begitu. Tapi sampai ayat yang ketiga mau lepas juga, kena sambung ayat yang seterusnya. Wa tawassaw bis sabri wa tawassaw bis sabri bismillahirrahmanirrahim. Lupa kita sambungannya apa? Kita mau sambung macam mana dalam solat? Allahu Akbar, selesai. Jadi kita tidak boleh mengelak. Kalau kita mau mengelak, tidak akan sampai ke mana. Kena sebut juga, kena belajar juga, kena latih juga bagaimana membunyikan huruf-huruf yang ada di akhir-akhirnya itu huruf ra. Baik, teruskan. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Rahman. Jangan Rahman. Dia ada qalqalah di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu kan huruf ha. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi suka ingatkan kepada jemaah sekalian, huruf ha kesan dia lebih buruk bila kita sebut alhamdulillah. Sebab kita cuba untuk membinasakan Allah. Alhamdulillah, segala kehancuran bagi Allah. Hanya huruf ha saja bertukar jadi huruf ha. Alhamdulillah. Jadi kalau ditanya apa kabar, sebutnya alhamdulillah. Jangan alhamdulillah. Orang tanya kita apa kabar, kita mau kasih hancur pula Allah. Apa kabar? Alhamdulillah. Bila kenyang sikit, alhamdulillah. Allah sudah bagi nikmat, kita mau kasih hancur Allah. Zalimnya kita. Baik, teruskan. Alhamdulillah di tengah-tengah makhraj huruf ha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadi dalam pembacaan mana-mana pembacaan dalam Al-Fatihah terutamanya kita baca setiap huruf ataupun dalam kalimah itu terletak tanda-tanda mati, lam mati, mim mati, dan seterusnya, mim mati, sin mati, menunjukkan di situ bacaan itu perlu disebutkan dengan jelas, Ini bukan berkaitan dengan hukum izhar saja, tetapi menunjukkan di situ huruf ini perlu disebut dengan jelas. Jangan dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huruf sin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huruf sin. Ihdinas sirat.
ihdinas sirat. Di sini lembut, sebutan agak lembut sedikit. Ya, ihdina maknanya pun kita minta dengan Allah. Ya, tunjukilah kami. Sudahlah kita minta dengan cara yang lembut, jangan kita kasar. Kita minta dengan seseorang dengan nada yang kasar, walaupun tujuan kita di merayu. Kita merayu tapi kasar. Di situ. Jadi kita minta dengan sebutan yang lembut. Ihdinas siratal mustaqim. Kita lembut. Dan apa yang saya kesan tadi, ru'dzal pada siratal ladzina, dia berbeza ru'dzal dengan a'udzubillah tadi. A'udzubillah okey tadi lembut sedikit ru'dzal, tapi bila sampai ayat siratal ladzi dia ada kasar sebutan. Siratal ladzina maknanya dalam sebutan mana-mana bacaan, ya, setiap huruf itu dikekalkan sifat dia, jangan berubah, jangan berubah. Huruf dzal di sini lembut, lepas sini kasar pula, lepas sini lembut lagi. Jangan campur-campur. Ya, huruf dzal. Ibarat kita sendiri, ya, kita berlari, kita bergolek, kita melompat dan sebagainya, nama kita kekal. Ya, sebab setiap huruf itu ada sifat dia dan ada punya nama. Ya, dia kekal, dia tidak akan berubah. Baik, teruskan dengan bacaan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات صالحا حا sama huruf ha, alhamdu salihat. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ya, itu bacaan yang biasa, bacaan biasa, dan inilah yang kerap kita dengar, ya, bacaan untuk memperhalusi bacaan ini, ya, bukan makan masa yang pendek, ya, dia perlu latihan yang berterusan. Wal 'asr wal 'asr wal 'asr getaran tak ada. Innal nun mati bertemu dengan sin tadi, hukum ikhfa. Innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Nah, kalau kita baca secara waqaf, وتواصوا بالصبر sabr. Jadi kekangan kita di situ ialah kelemahan utama kita, ya, secara umumnya apabila kita mematikan huruf ra yang berada di akhir. Kalau dia sebelum huruf ra itu, huruf itu berbaris tidak ada masalah. Masalah sekarang ni sebelum huruf ra itu, huruf itu mati. Huruf sad ini mati, huruf sin ini mati, huruf ba ini mati. Itu masalahnya. Kalau huruf ini berbaris tidak ada masalah, ya. Allahu Akbar tidak ada masalah. Allahu Akbar. Bayangkan kalau ba itu mati, macam mana kita mau sebut? Hilang dia punya ra itu, ya. Itu yang saya maksudkan, ya. Jadi dalam ayat yang sama juga dalam surah Al-Qadar sama juga. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qadr. Ada yang baca qadr ataupun ada yang baca qadar. Lah qadar maknanya dia mau hidupkan huruf yang mati. Huruf itu jelas mati, tapi dia hidupkan untuk selamatkan diri, untuk selamatkan sebutan. Tapi salah juga. Jadi kalau paling selamat seperti yang saya katakan tadi, baca secara wasal, tetapi tidak akan sampai ke mana. Keselamatan itu tidak sampai ke mana. Sampai ayat yang ketiga akan toy juga kita. Ya, jadi tidak boleh. Kita kena usaha juga. Ya, baik. Ada lagi. Teruskan. Surah. Ya, sila. Orang baru, baru. Iya.
Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hak yang kedua itu agak terlalu longgar, ya. Baik, teruskan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dengan alham. Dengan alham. Alham itu kehancuran. Alhamdu segala puji. Ada beza. Ya, oleh kerana sebutan jadi alham, jelas makna dia kehancuran, segala kehancuran bagi Allah. Naudzubillah. Alhamdu, macam kita kepedasan. Macam mana kita pedas? Itu hak itu digunakan pada kalimat alhamdu. Dan itu juga lafaz yang kita gunakan bila ditanya. Bila ditanya apa kabar, kita sebut alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita tidak boleh latih sebutan huruf ha itu pada Al-Quran, pada lafaz kita yang di luar sana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan latihan berterusan ini, bila kita baca Al-Fatihah, mudah kita baca Alhamdulillah. Teruskan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Ain. Rabbil Alamin. Okey, teruskan. Ar-Rahmanir-Rahim. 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 Jangan Rahim, Wahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Sama juga. Jangan berubah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ada. Yang satu tu hampir kepada kha sudah. Ar-Rahmanir-Rahim. Tiba-tiba berubah. Sedangkan huruf yang sama. Ar-Rahmanir-Rahim. Tekan sedikit. Ar-Rahmanir-Rahim. Tengok perubahan dia. Terus, okey. Ayat yang keempat. Maliki yaumiddin. Kurangkan sikit dia punya panjang. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iya, teruskan. Iyyaka na'budu wa Jangan iyyaka. panjang. Jangan panjang. Ya, ada waw kat di situ. Di sini tidak ada waw. Di situ ada waw. Kalau ada waw boleh panjang. Kita boleh betulkan tulisan di sini. Jangan Iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka na'budu wa iyyaka Jangan nasta'in. ta. Nasta, bukan nasta. Iyyaka Iya. Itu sama juga. Kalau iya maknanya matahari. Iya hanya kepadamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Teruskan. Ihdinas siratal mustaqim. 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 Ya. Siratal ladzina an'amta Jangan an'am. Tahan sebab itu nun mati bertemu dengan ain, izhar. Ya. Siratal ladzina tolak terus langit-langit baru sebut lagi am. Siratal ladzina Ya. an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya. Waladdallin. Dia ada syaddah. Jangan waladdallin. Ya. Seolah-olah macam benda yang tidak ada getahnya, hilang getah. Ya. Macam kita tutup pintu kereta ada pong terus kan. Tidak ada tuk. Dia ada penahannya. Ini ada penahannya. Waladdallin. Yang waladdallin terus jatuh. Longgar. Ya, terlalu longgar. Tekan sedikit, ya. Itu bacaan Al-Fatihah.
belum sentuh hukum, bacaan saja. Ya, baik. Boleh baca surah Al-Asr. Bagi peluang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal 'asr. Wal asr. Jangan wal as. Susin. Wal 'asr. Asr. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Jangan innal insan gantung sedikit. Innal insana lafi khusr. Iya. Mana boleh boleh mengikut ni. Illal ladzina amanu. Jangan tekan jadi huruf ain. Illal ladzina amanu. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ya. Jadi bacaan itu maknanya jangan ditekan, itu bukan kasih besar suara. Illal ladzina amanu, bukan ditekan begitu, bukan makna kasih besar suara. Illal ladzina amanu. Suara kita itu tidak berubah. Ya, bila kita berubah macam kita geram. Kan? Kalau kita geram sesuatu tu pelan-pelan, tiba-tiba kuat. Itu geram ni. Illal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw dan wa tawassaw, ya, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ya, baik. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun kita masih belum ada peluang lagi, yang rakan-rakan yang lain yang mencuba, alhamdulillah, tahniah, terutama sekali yang saudara kita yang baru pertama kali mencuba. Ya, mudah-mudahan minggu depan kita akan diberikan lagi peluang dan juga masa yang agak lebih, ya, untuk sama-sama kita memperdengarkan bacaan dan mengambil, ya, sekurang-kurangnya dapat memahami satu minggu satu hukum tajwid. Ya, jadi selepas ini tuan-tuan, apa yang perlu diambil ialah kita mencuba untuk mencari ruang, cari peluang. Di mana ada tempat pengajian, kita masuk. Bukan kita memberi sokongan saja, jangan bagi sokongan, tapi kita masuk dalam, kita belajar. Ya, kita belajar, kita tunduklah di situ. Walaupun yang mengajar itu anak-anak, kecilnya ustaz tu, kita ikut dia. Kalau betul, kalau dia salah kita angkat ya. Ya, jadi sekadar itu saja kita sambungkan dengan bacaan surah Al-Asr dan tasbihil kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.